Presiden Amanah Muhammad Sabu berkata beliau tidak akan terkejut jika PAS bersatu semula dengan DAP untuk membentuk pakatan politik dalam masa terdekat. Katanya ada duluan kerana PAS dan DAP pernah menjadi sekutu dalam barisan alternatif dan pakatan rakyat. Artinya PAS ni boleh kerja sama DAP. Sekarang dia maki DAP. 2 tahun lagi dia kata, DAP kawan kita. Dia boleh berubah. PAS kini parti komponen Perikatan Nasional, manakala DAP menganggotai Pakatan Harapan. Muhammad yang lebih dikenali sebagai Mat Sabu berkata, ia juga ironi kerana PAS tidak boleh mengkritik kerjasama PH dengan UMNO dan Barisan Nasional dalam Kerajaan Perpaduan, memandangkan parti Islam itu pernah membentuk Mafakat Nasional dengan UMNO selepas PRU 2018. Katanya PAS sentiasa bersedia mengubah pendirian berhubung pakatan politiknya demi mengukuhkan kedudukannya.